dengan nama Allah yang tidak memberikan mudarat. Seramai 393 mangsa banjir membabitkan 117 keluarga di Cangkat Jong Teluk Intan menerima sumbangan daripada tabung bencana NSTP Media Prima pada Ahad 3 November. Jurucakap Brigade Sukarelawan Media Prima NSTP Muhammad Nazrin Johari berkata, bantuan yang diserahkan itu adalah hasil sumbangan orang ramai melalui tabung bencana NSTP Media Prima. Sumbangan disampaikan penyelaras Dewan Undangan Negeri Dun Cangkat Jong, Muhammad Faizal Ismail pada satu majlis ringkas di Pusat Pemindahan Sementara PPS di Sekolah Kebangsaan SK Cangkat Jong, Teluk Intan. Turut hadir Ketua Penolong Pegawai Daerah Hilir Perak, Nurul Afizal Zainal Abidin yang mewakili Pegawai Daerah Hilir Perak dan Timbalan Ketua Polis Daerah Hilir Perak, Superintenden Yahya Hassan serta Ahli Brigade Sukarelawan Media Prima NSTP. Rata-rata mangsa banjir yang ditemui menyambut baik usaha Media Prima NSTP yang sudi tampil membantu dan meringankan beban yang dihadapi mereka.